Selalunya kita fikir kalau sesebuah negara tu kaya dengan hasil bumi, mestilah negara tu akan makmur kan? Tapi macam mana kalau kekayaan itulah yang sebenarnya menjadi punca kepada kehilangan kuasa? Hari ini kita akan bongkar macam mana limpahan bijih timah dan emas di empat buah negeri Melayu bukan sekadar menarik perhatian British, tapi juga mencetuskan rantaian peristiwa yang akhirnya melahirkan sebuah entiti politik yang baru sama sekali, Negeri-negeri Melayu Bersekutu. Jadi, macam mana semua ni boleh terjadi? Cerita ni kita boleh pecahkan kepada lima bahagian utama. Mula-mula, kita tengok dulu apa harta karun yang jadi rebutan ni. Lepas tu, kita lihat macam mana harta tu pula boleh jadi punca huru hara yang membuka pintu untuk British masuk campur. Seterusnya, kita akan bedah siasat strategi British, proses pembentukan persekutuan dan yang paling penting, apa kesannya pada kuasa raja-raja Melayu. Okey, jom kita mulakan dengan bahagian pertama. Kita kena faham dulu betapa kayanya Tanah Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang pada masa itu. Cuba tengok ni, kekayaan dia memang luar biasa. Perak dengan selangor, fuh, bijih timah dia melimpah ruah. Pahang pula terkenal dengan emasnya. Nama-nama macam larut, lembah kinta dan raup ni, ini bukan calang-calang tempat tau. Dulu tempat-tempat ni lah umpama enjin ekonomi yang menarik minat pelombong dan pedagang dari seluruh pelusuk dunia. Dan kita bukan capak pasal kekayaan sikit-sikit ya, skalanya sangat besar. Cuba bayangkan, hasil dari Larut dan Lembah Kinta sahaja dah cukup untuk letakkan Perak dalam peta dunia sebagai salah satu pengeluar bijih timah yang terbesar. Permintaan global yang menggila inilah yang akhirnya melahirkan bandar-bandar besar yang kita kenal sekarang, macam Ipoh dan Kuala Lumpur yang bermula sebagai pekan lombong yang sibuk. Ha, dan kat sinilah ceritanya jadi lebih kompleks. Logiknya, bila ada banyak harta, sepatutnya negeri aman dan sabel, betul tak? tapi yang berlaku adalah sebaliknya kekayaan ini sebenarnya menjadi api yang menyalakan konflik yang dahsyat selama lebih 10 tahun negeri-negeri ini terperangkap dalam perang saudara ada perang larut di Perak perang kelang di Selangor semuanya berpunca daripada satu benda yang sama siapa yang dapat kawal lombong-lombong yang sangat lumayan tu sebabnya ini bukan pasal tanah semata-mata tapi pasal siapa yang berkuasa untuk kutip cukai cukai inilah semua pendapatan utama zaman tu. Jadi, poin penting kat sini ialah pergaduhan dalaman ni dah wujudkan satu ruang kosong kuasa atau power vacuum. Dan siapa yang tengah perhatikan semua ni dari jauh? Pihak British lah. Bagi diorang, inilah peluang keemasan untuk masuk campur. Bukan sebagai penjajah ya, tapi kononnya sebagai orang tengah yang nak pulihkan keamanan, sambil-sambil tu melindungi kepentingan ekonomi mereka. Okey, jom kita bedah siasat sikit. Macam mana British ambil kesempatan daripada keadaan huru-hara ni? Strategi diorang ni memang licik dan sangat tersusun. Diorang tak datang serang terus terang. Tak. Diorang ada playbook tiga langkah. Pertama, manipulasi. Diorang akan berpihak pada mana-mana pembesar tempatan yang boleh bagi keuntungan pada diorang. Kedua, desakan. Guna apa-apa saja insiden kecil macam rompakan atau pergaduhan untuk bagi tekanan pada Sultan. Dan yang terakhir, bila Sultan dah terdesak, barulah diorang ikat dengan perjanjian yang sah. Nak dengar contoh? Kak Perak, diorang sokong Raja Abdullah untuk tamatkan Perang Larut dan sebagai balasan dapatlah akses ke lombong biji timah. Kat Selangor pula lain ceritanya. Ada satu kes serangan lanun ke atas kapal British terus diorang guna isu tu untuk desak Sultan terima perlindungan British. Nampak tak corak dia? Benda yang sama je diulang-ulang. Dan kemuncak strategi ni, pengenalan sistem resident. Bunyinya macam tak ada apa-apa kan? Resident ni tugas dia cuma menasihati Sultan tapi kat sinilah helahnya nasihat residen ni sebenarnya wajib dipatuhi dalam semua hal pentadbiran kecuali adat Melayu dan agama Islam jadi secara tak langsung kuasa memerintah tu dah berpindah tangan Kejanjian Pangkor 1874 adalah contoh paling jelas. Memang British ikhtiraf Sultan pilihan diorang, tapi syaratnya berat. Sultan mesti terima seorang resident British dan yang paling kritikal, serahkan sepenuhnya kuasa untuk kutip cukai dan urus hasil negeri. Perjanjian inilah yang jadi template untuk negeri-negeri lain lepas tu. Okey, sekarang British dah ada resident di setiap negeri. Apa langkah seterusnya? dah tentu untuk kukuhkan lagi cengkaman mereka diorang satukan keempat-empat negeri ni di bawah satu bumbung pentadbiran yang berpusat dan pembentukan persekutuan pada tahun 1895 ni jangan ingat ia terjadi secara tiba-tiba tau semuanya dah dirancang rapi kenapa sebab british nak mudahkan kerja diorang diorang nak seragamkan pentadbiran nak kawal residen diorang sendiri yang dah makin berkuasa nak bail out Pahang yang tengah ada masalah kewangan dan juga nak ada satu pasukan keselamatan yang bersepadu. Maka wujudlah satu hierarki kuasa yang baru dan sangat jelas. Paling atas, pesuruh jaya tinggi British. Bawah dia, Resident General yang berpusat di Kuala Lumpur. Bawah lagi, Resident-Resident di setiap negeri. Dan di mana kedudukan Raja-Raja Melayu? di bawah sekali dalam struktur pentadbiran ini sebagai pihak yang perlu menerima nasihat. Jadi, apa kesan sebenar sistem yang sangat berpusat ni ke atas negeri-negeri Melayu dan pemerintah tradisional mereka? Kesan paling besar tentulah peralihan kuasa yang sangat-sangat drastik. Carta ini tunjukkan dengan jelas kuasa Sultan dan Majlis Mesyuarat Negeri yang dulu tinggi. Lepas tahun 1985, terus jatuh menjunam dalam hal ehwal pentadbiran dan kewangan. Senar cerita macam inilah, persekutuan ini dah ganti empat sistem pemerintahan yang berbeza dengan satu jentera birokrasi yang seragam yang dikawal sepenuhnya oleh Residen General. Kuasa buat undang-undang dan kutip hasil semuanya ditarik ke pusat. Ini secara langsung menghakis peranan tradisional pembesar-pembesar Melayu. Memanglah British ada tubuhkan institusi baru macam Durbar dan Majlis Mesyuarat Persekutuan yang mana raja-raja Melayu pun jadi ahli. Nampak macam ada perkongsian kuasa kan? Tapi itu cuma pada luarnya. Realitinya kata putus terakhir tetap di tangan pesuruhjaya tinggi British. Kehadiran raja-raja tu lebih kepada simbolik. Jadi inilah kesimpulan paling penting yang kita kena faham. Walaupun raja-raja Melayu masih ada gelaran, masih ada istana dan status kedaulatan mereka masih diiktiraf di atas kertas, tapi kuasa politik sebenar mereka telah diubah secara fundamental terikat oleh perjanjian untuk sentiasa mengikut nasihat British. Dan semua ini meninggalkan kita dengan satu soalan besar untuk difikirkan. Macam mana agaknya tindakan pemusatan kuasa pada tahun 1895 dulu masih lagi membentuk acuan sistem persekutuan dan keseimbangan kuasa di Malaysia hari ini. Kesannya dan legasinya mungkin masih kita rasai sehingga kini walaupun dah lebih 100 tahun berlalu.